What will be happen? Apa yang akan berlaku setelah berlakunya proses pilihan raya? Tuan-tuan, walaupun saya menggunakan istilah dan beberapa perkataan yang menjurus kepada pentadbiran kerajaan pilihan raya, saya mengharapkan tuan-tuan agar kita berlepas diri daripada sebarang sentimen maupun unsur politik. Tuan-tuan, sebab kita sedang membincangkan tanpa ada sebarang emosi politik, sebab ini membicarakan masih lagi di bawah tajuk besar kitab Siri Uthmaniyah. Cuma saya nak bincangkan pengkhususan malam ni, apa kaitan warisan tinggalan Uthmaniyah dan jejak-jejak sekularisme yang ditinggalkan oleh Mustafa Kemal Atatürk, dan apa kaitan langsung dengan proses pilihan raya dan hadis akhir zaman berkaitan dengan negara Turki secara amnya. Jadi tajuk kita malam ni, warisan Uthmaniyah ataupun tinggalan Uthmaniyah versus jejak sekularisme. Tuan-tuan, pada tanggal 24 Jun 2018 adalah tarikh pilihan raya yang terdahulu, yang menyaksikan buat kali pertamanya Sallallahu Alaihi Muhammad, seorang pemimpin yang berwajah Islamis, yang meletakkan spiritual, yang meletakkan agama di puncak dan di pundak yang tertinggi, yang telah menjadi satu mata rantai, satu jasad, satu batang tubuh manusia yang telah melakar sejarah setelah 88 tahun Hagia Sophia ataupun Hagia Sophia ditutup oleh pemerintah Mustafa Kemal MKA, setelah negara Turki direpublikkan, setelah negara Turki dihancurkan Khilafah Uthmaniyah ataupun sejarah khalifah, maka berlakulah satu episod sejarah hitam di mana Hagia Sophia ataupun Masjid Hagia Sophia ditukar kembali menjadi muzium selama 88 tahun, sehinggalah munculnya jasad seorang tubuh yang bernama Recep Tayyip Erdogan pada tanggal 29 Mei 2021. Tuan-tuan, pada tanggal waktu kita berada dalam musim PKP, diisytiharkan pembebasan dan pembukaan semula. La tuftahannal Qustantaniyah falan ya'mal amiruha wa lan ya'mal jaysh dzalikal jaysh. Seorang batang tubuh manusia yang bernama Erdogan yang telah membuka kembali daripada gereja bertukar menjadi muzium, dan muzium kembali menjadi masjid. Dan hari ini di Istanbul ada dua masjid, Blue Mosque dan juga Masjid Hagia Sophia, yang menjadi lambang syiar. Tuan-tuan, dalam sejarah ada dua masjid yang tapak dan tanah masjid itu adalah dimiliki oleh umat Islam satu dunia. Mungkin kita pernah sebut benda ni, saya nak ulang balik. Ada dua masjid di dunia yang tapak dan tanah masjid itu dimiliki ataupun menjadi tanah wakaf, yang belongings, yang kepunyaan umat Islam seluruh dunia. Yang pertama Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis, dan yang kedua adalah Masjid Hagia Sophia. Andai ditakdirkan mati, Allah takdirkan meninggal habis orang Palestin dan meninggal habis orang Turki, dan tidak ada orang yang bangkit membela dan menjaga mempertahankan Aqsa dan juga Masjid Hagia Sophia, geng orang Pulau Pinang kita tanggung dosa. Sebab kata-kata Sultan Salahuddin Al-Ayyubi disambung oleh Sultan Abdul Hamid II mengatakan bahawa Hagia Sophia aku perjuangkan, aku pertahankan Masjidil Aqsa bukan sebab gaji aku, bukan sebab jawatan aku, tapi tanah masjid ini milik orang Islam satu dunia. Ketika bangsa Arab jatuh, bangsa Turki diangkat, ketika itu kami wajib mempertahankan dua masjid ini. Kalau kami jatuh, hampa geng-geng Bani Jawi, Bani Melayu, Bani Sembilang ditapak tangan, Bani Seberang Jaya, hampa dan kita, termasuk saya yang berkata-kata, wajib membela dua tanah masjid ni. Alhamdulillah tuan-tuan, Sallallahu Alaihi Muhammad, Masjid Hagia Sophia kembali ke tangan umat Islam. Allahu Akbar. Muslimin dan muslimat rahmatullah, pertembungan antara dua jasad manusia yang bernama Erdogan dan Kemal Kemal Kılıçdaroğlu, seorang pemimpin yang beza usia 5 tahun. Sallallahu Alaihi Muhammad, tuan-tuan, Recep Tayyip Erdogan berusia 74 tahun dan mengalahkan, hanya berbeza 5% atau 5% undi pada pilihan raya baru ni. Tuan-tuan, kemenangan dan pertembungan antara dua manusia ni, antara Mustafa Kemal dan juga antara Recep Tayyip Erdogan dan Kemal, nama pun Kemal juga. Jadi malam ni kita nak tengok tuan-tuan, siapakah batang tubuh sebenar, siapakah dalang, siapakah orang di sebalik musuh yang menentang.
parti yang menentang Recep Tayyip Erdogan, dan kenapa orang Semelang Seberang Jaya mesti memenangkan Tayyip Erdogan? Kenapa? Mesti ada dasar, mesti ada hujah, bukan sentimen politik ataupun emosi semata-mata.